Assalamualaikum guys Welcome to my youtube channel Dan hari ini saya akan buat Alu cerita Ultraman Fighting Evolution Reboot Ultraman Fighting Evolution Reboot Adalah game yang dirilis oleh Ben Presto Dengan license dari Suraya pada tahun 2005 Game ini mendapatkan story stand alone yang bercerita tentang kebangkitan Kaiju setelah 20 tahun dunia dalam aman. Untuk itu, sehari ini saya akan rangkum jalan cerita dari Ultraman Fighting Evolution Rebirth Jadi langsung aja check it out. Episod dibuka dengan kemunculan dari raksasa yang bernama Bolton yang membuat narrator sangat kebingungan kerana Bolton seharusnya dah pun dikalahkan oleh Ultraman sejak 20 tahun yang lalu Di tengah situasi genting, Ultraman pun turun untuk men -ha menghadapi Bolton Di tengah pertarungan, tiba-tiba Bolton mengeluarkan kuasa telekinesisnya Yang membuatkan apa-apa jenis serangan Ultraman tidak berkesan Namun semua ini dapat diatasi dengan Ultraman membaling Bolton Dan menamatkannya menggunakan menggunakan spesium kosen episod dibuka dengan Ultraman yang ketika itu sedang menghadapi Gomorrah. Di tengah pertarungan, Gomorrah memilih untuk melarikan diri. Ultraman cuba untuk menahan Gomorrah. Namun yang ada, ekor Gomorrah terputus dan Gomorrah berhasil lari dengan ekor yang terputus. Ultraman sedang biasakan diri dengan apa yang terjadi. Namun tiba-tiba mendapat serangan dari belakang oleh Red King. Ultraman pun menghadapi Red King di tengah gunung berapi yang akan meletus dan pada akhirnya Ultraman berhasil mengalahkan Red King. Di akhir episod terlihat kalau ada satu kepiring terbang yang sedang mengambil Red King. Episod 3 dimula apabila narrator melaporkan tentang pemadaman elektrik secara tiba-tiba Setelah diseriki ternyata talangnya adalah e-lagging Atra 7 datang pada waktu yang tepat dan langsung menghadapi Eleking dan menamatkannya Namun setelah pertarungan Tiba-tiba muncul satu aura ungu yang secara misteri Hal ini membuatkan Eleking bangkit kembali dalam bentuk baru Yang bernama EX Eleking Pertarungan sangat sulit atau susah Kerana EX Eleking sangat lincah dan mudah lari Namun Ultrasaber berjaya mengalahkannya dan di akhir Ultra 7 diikuti oleh sebuah piring terbang yang sama seperti di episod 2 Episod 4 dimulakan apabila Ultraman 3 sedang menghadapi Kiri yang juga dibangkitkan secara tiba-tiba Namun, di tengah pertarungan, Kiri memilih untuk melarikan diri sehingga Ultraman 3 mengejarnya hingga sampailah ke sebuah gua. Sesampainya ke gua, Ultramedia ternampak Gomora yang sedang berhibernasi. Pertarungan kecil pun terjadi antara Ultramedia dengan Gomora. Namun, Gomora memilih untuk melarikan diri untuk sekali lagi. Ultramedia tidak mengejar kerana dia tahu kalau itu adalah insting bertahan hidupnya Gomora. Saat Gomora sedang melarikan diri, Tiba-tiba dia diserang oleh api biru yang ternyata datang dari Kiriloid yang sekarang menjadi Chaos Kiriloid. Pertarungan Ultramatica dengan Chaos Kiriloid pun berlangsung sehinggalah Ultramatica berjaya mengalahkan Chaos Kiriloid. Easy je sebenarnya. Episode 5 bermula apabila terdapat penyerangan di tengah kota yang disebabkan oleh Tyrant Ultraman Taro menghadapi Tyrant dan akhirnya berjaya dikalahkan Namun masalah di episode 5 baru bermula apabila dilaporkan ada bacaan tentang kehidupan di Gunung Berapi Sehingga Ultraman Taro bergegas ke sana dan menghadapi Red King yang kini sudah menjadi EXE Red King kalau korang ingat di akhir episod 2 Red King sempat diambil oleh sebuah piring terbang Sehingga menjadi alasan jelas kenapa piring, kenapa dia boleh menjadi ES Red King Meski kesusahan dalam menghadapi ES Red King Namun Taro berjaya mengalahkan ES Red King episod 6 bermula apabila ada penyerangan di sebuah kilang yang disebabkan oleh Gomorrah yang sekarang berevolusi menjadi EX Gomorrah yang dimana EX Gomorrah mempunyai ekor yang sangat tajam Ultraman Cosmos turun tangan untuk masalah ini dengan bantuan para tentera Ultraman Cosmos mengeluarkan full moon dan akhirnya berjaya menenangkan Gomorrah dan Gomorrah melarikan diri tanpa pertlawanan. Episode 7 bermula apabila Ultraman Gaia menghadapi Bolton Di tengah pertarungan, Agul datang seolah-olah ingin membantu Ultraman Gaia Dan secara tiba-tiba Gaia mendapat serangan dari Agul Memaksa Ultraman Gaia untuk melawan Agul Gaia berganti ke Supreme dan mengeluarkan serangan final dia Namun serangan tersebut ditahan oleh Agul tersebut Dan Agul menyerang Ultraman Gaia dengan counterback dan waktu Agul ingin membunuh Gaya, Agul yang satu lagi Agul datang untuk menolong Gaya. Dan Agul tersebut adalah Agul yang betul. Agul Agul pun mengalahkan Agul fake Agul tadi dengan liquidator. Pertarungan tak habis sampai di situ. Akhirnya Gaya disedut masuk oleh Bolton ke dalam badannya. Memaksa Atrem Gaya untuk untuk mengalahkan Bolton dari dalam. Dan pada akhirnya dia berjaya. Cerita bermula apabila ada penampakan di bahagian bulan Yang ternyata itu adalah EX Tyrant Ultraman Taro pergi untuk menghadapinya Selepas mengalahkan EX Tyrant EX Tyrant berevolusi menjadi EX Tyrant 2 Akibat daripada jiwa berwarna ungu yang merasukinya Ultraman Taro pun menghadapi EX Tyrant yang berevolusi menjadi EX Tyrant 2 Dan di situ Ultraman Taro berjaya mengalahkannya dengan keluarnya matahari kerana kelemahannya adalah matahari dan pada akhirnya menamatkan AX Tyrant 2 Ya, uh, taruh, taruh. Itu dekat belakang kau ada apa? Eh uh, untuk episod 9 saya tak ada video rakaman dia eh, sorry Tapi saya ada beberapa footage gambar yang saya dah ada lah Episod 9 dimulakan ketika Ultraman dan juga apa ni, narrator membuat eksplorasi ke sebuah perkuburan kaiju. Dan di situ ada satu kaiju yang terlihatnya agak mencurigakan. Ultraman pun menghancurkan batu dari ke uh, kaiju tersebut dan terungkap kalau itu adalah Geronimon. Ultraman menghadapi Geronimon dan pada akhirnya berjaya mengalahkan Geronimon tersebut. Memang singkat episod 9 ni sebenarnya. Episod 10 bermula apabila Ultraseven yang sedang mengejar sebuah piring terbang yang selama ini muncul dekat beberapa episod. Dan setelah melakukan kejar-kejaran, akhirnya terungkap kalau sosok di sebalik piring tersebut adalah alien Baltan. Dia juga lah sebab kenapa munculnya para EX-EX Kaiju. Ultraseven Ultra menghadapi Baltan dan pada akhirnya uh, menamatkan riwayat hidup Baltan. Siembelte. Episod dibuka dengan Ultraman Cosmos yang sedang menghadapi Waroga. Selepas mengalahkan Waroga, uh, Waroga diseliputi dengan aura-aura Chaos Header. Yang di mana narrator yang suaranya agak berat tu ya. Eh, dia langsung sedar kalau itu adalah Chaos Header. Yang mengubah Waroga menjadi Chaos Waroga. Atomo Cosmo menghadapi Waruga dan pada akhirnya berjaya menyedarkan dia kembali dengan menggunakan Full Moon Red. Setelah itu, Atomo Cosmo disedut masuk melalui sebuah wormhole yang tiba-tiba keluar. Dan di sebuah alam, dia bertemu dengan Element Phyllis. Element Phyllis mengungkap kalau sebenarnya Atomo Cosmo hanya akan mengganggu dia punya rancangan. Sehingga dia mengunci Atomo Cosmo di dalam sebuah dimensi bersama EX Tyrant. Kosmos menghadapi AS Tyrant dan pada akhirnya berjaya mengalahkan AS Tyrant tersebut dan mencari jalan keluar. Episod 12 bermula apabila Ultraman sedang menghadapi Alien Mephilas. Di tengah perlawanan tersebut, Alien Mephilas menghentikan langkah Ultraman kerana dia menyuruh Ultraman untuk, untuk, untuk ambil berat pasal planet M78. Dan ya ada sign atau sign daripada Zofi yang men mengarah atau menyuruh Ultraman untuk pergi ke M78. Sesampai so, di, di sana mereka Ultraman Seven dan juga Taro menghadapi tiga Ultraman yang sama macam mereka. Mereka adalah Kiosroid U, Kiosroid S dan juga Kiosroid T. Ultra Seven menghadapi Kiosroid U, uh, S dan pada akhirnya berhasil mengalahkannya. Begitu juga dengan Taro yang pada akhirnya berhasil mengalahkan Chaos D dan Ultraman berjaya mengalahkan Chaos U. Dan yep, episod 12 berakhir di situ. Episod 13 dibuka dengan Ultraman Agro yang sedang menghadapi Neo Chaos Darkness yang ketika Agro kalahkan, dia berevolusi menjadi bentuk yang lain. Dan di dadanya ada sedikit siluet. Ultraman Agul pun uh, dan setelah dikalahkan lagi dengan Agul. Dia berevolusi lagi sehingga jelas di badannya itu terdapat muka Mephilas. Yang menjadi jawapan kepada dalang di sebalik uh, atau kita panggil musuh dalam selimut. Selepas Agul kalah, Gaia datang untuk menghadapi Neo Chaos Darkness. Namun Gaia pun kalah. Uh, Pemindah ke bandar atau tiga menghadapi Neo Chaos Darkness. Namun ia yeah, sama juga. Ultraman 3 kalah. Selepas Ultraman 3 kalah, Ultraman Cosmos keluar daripada retakan dinding. Berupa fikir dia adalah bagi shim. Dan Ultraman Cosmos pun keluar daripada dimensi yang macam kita tengok dekat episode 11 tadi. Ultraman Cosmos terus bagi seraman rohani kepada Neo Chaos Darkness. Dan lepas itu, Neo Chaos Darkness ingin atau nak terlepas daripada kegelapan tersebut tapi dihambat oleh Mephila. Selepas itu, Neo Chaos Darkness berevolusi menjadi Neo Chaos Darkness 2. Ultraman Cosmos pun bertukar kepada Eclipse Mode dan menghadapi si Neo Chaos Darkness dan mengeluarkan Cosmium Ray. Akan tetapi, serangan tersebut di counter atau ditahan oleh Neo Chaos Darkness. Macam tadi efek dah. Dan setelah itu salah satu-satunya solution untuk masalah ini adalah Autonomous harus mengeluarkan kos uh, nama rohani atau yang kita panggil full moon red untuk mengalahkan si Neo Cosmos. Tapi narrator cakap itu pun kalau kosmos masih sanggup. Kosmos pun menghadapi Neo Cosmos yang kini berevolusi jadi lebih besar. Dan setelah itu kosmos diheret masuk ke dalam lautan yang dibuat oleh Niaga Stagnis tadi dan setelah itu Cosmos mengalahkannya dengan menggunakan Fumo Red dan awalnya Cosmos tak larat namun dibantu oleh Ultraman-Ultraman lain sehingga pada akhirnya Niaga Stagnis berhasil dikalahkan dan yap ini di akhir Mephilas kata kalau dia kagum dengan keberanian dan juga Ultra, uh, semua usaha dari Ultraman Dan dikata kalau dia akan kembali dengan invasi yang baru dan yep Ultraman Fighting Evolution Rebirth tamat di ending yang sebenarnya tak bergantung sangatlah eh. dan di akhir narrator menjelaskan kalau apapun yang terjadi Ultraman akan sentiasa kuat dan yep Ultraman Cosmos eh uh, Ultraman Fighting Evolution Rebirth tamat Yap, jadi itulah dia cerita yang dibawakan oleh Ultraman Fighting Evolution Rebirth. Ceritanya memang standalone, tapi kalau korang faham betul-betul cara -betul cerita dia, dia memang best gila. Dan ini berbeza lah dengan game Ultraman Fighting sebelum ini yang di mana storynya cuma ambil daripada story dari series Ultraman yang dah ada. Dan kalau yang buat yang tanya ini dia punya status story dia canon atau tak, jawapannya tak canon Eh. Ya. Jadi ya uh... uh... Jadi ya uh, sampai sini saja video kali ini Jangan lupa like, komen dan share video ini Dan jangan lupa subscribe